Oh my god! Satu kejadian kebakaran sempat dirakam seorang wanita yang dipercayai berlaku di sebuah bangunan apartmen di Kuala Lumpur. Dikatakan wanita itu sempat menghubungi anggota bomba bagi membantu memadam api kebakaran yang kian marak. Dan mujurlah pihak berkuasa bertindak pantas dan berjaya tiba di tempat kejadian 7 minit setelah dihubungi. Lihat video yang sempat dirakam wanita berkenaan. I'm sure they already called. Close the window. Oh my god! I am so impressed by Malaysian Fire Brigade team. Like, I betul-betul terharu gila. I nampak kebakaran tu and then I terus call. In less than 10 minit dia dah sampai. 10 minit tau, ya Allah. Abang bombers, kakak bombers, you guys are amazing. Like seriously, lots of love for you guys. You guys are doing an amazing job. My faith in humanity is restored.